Ya, sementara itu, 7 inisiatif akan dilaksanakan tahun depan bagi membantu pemain industri pelancongan yang terjejas akibat pandemik COVID-19. Ia melibatkan nilai keseluruhan RM1.6 bilion. Inisiatif tersebut meliputi pelaksanaan program subsidi upah khusus kepada pengusaha pelancongan yang mengalami penurunan pendapatan sekurang-kurangnya 30%. Turut disedia pembiayaan sebanyak RM600 juta ringgit di bawah penjana Tourism Financing dan BPMB Rehabilitation Scheme. Bantuan khas juga akan diberikan kepada lebih 20,000 pengusaha pelancongan yang berdaftar di bawah MOTEC untuk tempoh 3 bulan. Seterusnya, penyelenggaraan infrastruktur pelancongan. Padanan bagi tujuan pembaikan kepada 738 hotel bajet yang berdaftar di bawah MOTEC, serta geran pembaikan kepada pemilik inap desa berdaftar dengan peruntukan RM30 juta. Keenam, pemberian geran padanan kepada syarikat yang menganjurkan program berkaitan seni dan budaya dengan peruntukan RM50 juta. Dan ketujuh, dana galakan bagi aktiviti promosi serta galakan pelancongan domestik dengan peruntukan RM60 juta. Pelepasan khas cukai pendapatan individu bagi perbelanjaan pelancongan domestik sehingga RM1,000 dilanjutkan sehingga tahun taksiran 2022, manakala pengecualian duti hiburan ke atas aktiviti hiburan termasuk taman tema dan panggung wayang di semua wilayah persekutuan, dan pengecualian cukai pelancongan dilanjutkan sehingga 31 Disember tahun depan.